Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera Semoga Allah merahmati kita semua uh, Syukur Alhamdulillah uh, Hari Minggu yang indah hari ini Terutama saya ingat di seluruh Malaysia eh, Tak ada perkabaran tentang uh, Hujan lebat, uh, banjir Tak ada perkabaran uh, tentang uh, uh, Apa ni Benda-benda aneh yang berlaku pada Minggu ini Kita bersyukur pada Allah SWT Kasih sayang Allah kepada kita Uh, walaupun di tengah-tengah ujian uh, Covid-19 ni uh, banyak perkara baik juga yang kita kena bersyukur tuan-tuan uh, ramai yang telah kembali bekerja para peniaga telah kembali membuka kedai perniagaan bagi mereka yang masih lagi menempuh uh, detik uh, sukar marilah kita beramai-ramai tuan-tuan uh, berdoa rakan-rakan uh, kita uh, yang orang Islam di Malaysia dan di seluruh dunia Allah permudahkan jalan supaya di tengah-tengah ujian ni kalau tak menjadi pun rahmat diperhitungkan pada Allah yang dibayar di atas dunia. Tetapi kesabaran kita, keredoan kita dengan ujian ini akan menjadi rahmat untuk meringankan beban kita di akhirat kelak. Semoga dengan setiap kali kita berkata di dalam hati kita dan kita berdoa kepada Allah dengan ujian ini. Allah perkirakan dia sebagai pahala yang apabila besok kita berjalan di Padang Masya Tuan-Tuan. Ia menjadi payung kepada kita kerana Allah mengingati kita kerana kamulah daripada sekalian umat selepas era Muhammad yang aku turunkan antara bencana-bencana berat untuk kamu lalui dan kamu bersabar sebagai hamba ku kamu bersabar sebagai umat daripada rasul ku jadi banyak perkara-perkara yang tasawuf yang kita nak kena fikirkan dalam keadaan sekarang selain daripada kita melihat semuanya dalam bentuk nyata dalam bentuk uh, biasa Tetapi saya fikir uh, Banyak ilmu-ilmu luar biasa yang kita pelajari Ataupun patut kita hayati di tengah-tengah ujian you know, dan. Uh, Ujian besar uh, Yang Nabi pun sebut bahawa uh, Umat selepas Zamannya Yang paling dia sayang uh, Nabi tahu bahawa uh, Inilah uh, Di tengah-tengah keadaan uh, Begini uh, Umat ini diuji dengan ujian yang besar Uh, bersyukurlah tuan-tuan hari ini kita jadikan hari minggu yang kita tunduk sebentar uh, dengan rasa rendah diri sebagai hamba yang tak berdaya ni kepada Tuhan lah tempat kita meminta Selain mendoakan diri kita semaya dia menjadi juga asbab untuk kita berdoa kepada orang lain kepada semua orang, -orang Islam selain daripada asbab kita berfikir tentang nasib kita nasib keluarga kita Uh, ujian ini juga, juga menjadikan uh, minda kita terbuka untuk melihat uh, satu yang akan kita jawab uh, di Alam Bakar besok iaitu siapakah saudara kamu. Maka bolehlah kita menjawab bahawa uh, orang Islam itu adalah saudaraku dan apa buktinya? Uh, buktinya adalah ketika mereka dilanda bencana dan kesusahan ya Allah ya Tuhan uh, aku berdoa. Dengan tidak terlalu mengutamakan diriku, tapi aku mengutamakan jiran-jiranku. Aku mengutamakan apa ni semua orang Islam di seluruh dunia ini. Asbab-asbab untuk hati berlaku baik keluar sebentar daripada zulmat. Supaya hujan ini, Tuan-tuan, tidaklah kita anggap sebagai bencana, tetapi cahaya yang menyala dalam hati kita untuk membolehkan Allah melihat keikhlasan, kejujuran, sifat kasih sayang kita itu ada memang suka tuan-tuan nak melaluinya dengan apa yang saya cakap ni. Ah. Ha, tapi sekurang-kurangnya kita sama-sama melaluinya. Ha, bahawa bahawa tidak ada seorang daripada kita yang boleh mengatakan kau tidak melaluinya, kau tidak tahu. Ah, ha, kerana kita sekarang semua orang sedang melaluinya. Saya mengucapkan terima kasih kepada sokongan anda pada minggu ni kerana hari ini adalah siaran akhir bagi uh, minggu uh, ke Tiga uh, bulan uh, Februari iaitu minggu ke-8 garasi TV bersiaran. Garasi telah pun melangkaui ya 77,000 uh, rakan garasi. Uh, walaupun saya mengharapkan pada penghujung bulan Februari kita mencapai 80,000 tapi masih alhamdulillah kerana berjaya mencapai 77,000 kemungkinan pada minggu depan uh, boleh mencapai 78,500. Kerana angka perkongsian rakan-rakan uh, uh, baru garasi TV hanya sekitar 1,000 ke 2,000, 1,000 ke 1,200 orang saja seminggu. ...secara konsisten sejak kebelakangan ini. Uh, tapi bukanlah itu yang kami cari. Uh, kami gembira tuan-tuan menjadi penonton yang setia... ...setiap kali kami berkongsi sesi ilmu. Tuan-tuan menjadi orang yang setia dan menghormati... ...tamu-tamu yang kami bawa dengan menonton... ...dan mendengar pandangan mereka. Tak pernah dalam satu uh, skokat... Eh, ...kami membawa tokoh-tokoh uh, high profile... ...seperti Tan Sri Johan, Encik Khair Ngadiron ke set. Kami membawa... Uh, Pak Iap Kode, Sabri Yunus dan Kakak Anjali Nathan. Uh, kami membawa Pian Habib, kami membawa Yui Haji Saari dan sekali lagi dengan Sabri Yunus malam. Uh, dan inilah minggu yang paling banyak uh, saya mendapat tawaran kerjasama untuk menjayakan uh, stream buku 48 jam. Uh, terutama dengan datangnya Dinsman, dengan datangnya Abang Mio Asymana, Pak Dinsman dia berpengkat bapak Pak Dinsman, bapak Mewa, Abang Mio Asymana. Uh, yang datang berdiskusi uh, untuk membolehkan uh, saya memberi luang eksplorasi iaitu teater streaming yang pertama tak pernah dibuat oleh garasi, tak pernah dibuat oleh mana-mana pihak kita dah stream seluar dah kuaman, kita dah berjaya stream buku uh, kita nak mencuba uh, bagaimana kita boleh membantu pemain-pemain teater dalam skala yang kecil kerana uh, masalah utama adalah saiz studio kami ini adalah bukan saiz yang sesuai untuk stage walaupun saya kata saya sanggup invest untuk pendataan cahaya uh, dengan memakan uh, modal sekitar 4 ke 5 ribu asalkan saya boleh berbakti kepada dunia teater uh, kerana saya kata dah tiba masanya apabila persembahan teater yang hebat-hebat dibuat di negara ini dia tidak lagi ditonton oleh orang Kuala Lumpur uh, teater wajar, teater Melayu dan teater uh, sastra kebangsaan wajar dinikmati oleh penonton-penonton kita yang berada di seluruh negara yang selama sejarah teater ada di negara ini lebih tujuh dekad. Kalau dicampur dengan bangsawan, berdekad dah, dah berdekad-dekad. Kita tidak pernah lagi menja, memberi ruang kepada orang-orang Melayu untuk menikmati bentuknya secara serentak di seluruh negara. Jadi saya mohon doa tuan-tuan bahawa cita-cita garasi untuk menjadi saluran ilmu melalui budaya dan seni sesi diskusi ilmiah mengenai isu-isu yang berkaitan dengan budaya sastra bahasa dapat kami laksanakan kami berterima kasih pada para pembeli selain para penonton yang menyumbang angka untuk membolehkan kami menyebarkan maklumat dan menyebarkan seni budaya sastra Melayu mereka yang membelilah telah membantu kami menjana kewangan untuk mengekalkan garasi terus ada menyediakan ruang pekerjaan kepada 9 orang, semuanya orang tempatan kebanyakannya adalah pelajar-pelajar yang baru graduat yang kami ambil bekerja uh, untuk memastikan uh, sekurang-kurangnya Kalau lah nanti umur saya tak panjang, nanti, uh, dapatlah saya latih anak-anak uh, muda ini uh, stream uh, Kerana saya sangat menyimpan aspirasi bahawa stream akan menjadi budaya uh, teknologi Yang orang Melayu berjaya mengangkat dunia Melayunya dalam stream Bahasa, budaya, kesenian pemikiran uh, perkongsian hal-hal intelektual ni tidak lagi disembunyikan di bilik-bilik seminar yang kononnya oh, apa yang kononnya kecerdikan dan kepandaian hanya milik orang cerdik dan orang pandai uh, saya bercakap ramai dengan pemikir-pemikir bahawa kita harus mengubah bentuk uh, perkongsian ilmu dengan tidak menjadikan perkongsian ilmu kita itu sukar difahami oleh orang awam masalahnya orang Melayu sentiasa dahagakan ilmu tetapi cara kita menyampaikan ilmu tidak begitu bersifat uh, majmuk itu tidak kita tidak mencapai bahasa dan kaedah yang tepat uh, untuk orang awam faham. Sebab itulah setiap kali sesi ilmu tuan-tuan saya preview detail, saya mengharapkan komen-komen saya baca setiap komen-komen uh, dengan harapannya Allah uh, moga apa yang aku bincangkan pada malam ini dengan orang-orang kami bawa tuan-tuan uh, dapatlah menjadi ilmu dan iktibar yang kesannya dapatlah sedikit meningkatkan kau boleh kita melihat benda-benda baru. Kerana orang Melayu ni cerdik tuan-tuan cuma bagaimana nak menggerakkan kecerdikan orang Melayu saja kita perlu banyak berkongsi ilmu dan kita banyak kita perlu banyak berkongsi momen-momen yang boleh mencetuskan mereka untuk berfikir. Kalau kita mau menjadikan uh, streaming atau budaya digital ini bukanlah budaya yang mampu dalam teknologi yang dimiliki oleh orang Malaysia. Tetapi orang Malaysia dan Melayulah yang antara mendahului dari segi pengisian kandungannya. Sebagai bangsa yang berjaya berdigitalisasi. Sebagai bangsa yang berjaya berdigitalisasi. Hingga tertingkatlah nilai intelek dan nilai bijak bangsanya. Supaya orang Melayu dapat menjadikan perkara ini sebagai satu medium ilmu. Itu yang kami harapkan dan saya sangat terima kasih. Kerana minggu bulan Februari adalah bulan yang saya dapat belajar banyak benda daripada sokongan tuan-tuan dan uh, pertama kali tuan-tuan uh, orang datang mencari saya di sini uh, kerana saya maklumkan kata saya bekerja 6 hari seminggu Isnin adalah hari untuk keluarga dan saya hanya free uh, selepas streaming pukul 5.30 ah uh, jadi ramai saya dapat berjumpa dengan orang yang datang dan memberitahu bahawa segala pengalaman yang mereka ada yang selama ini mereka salurkan di luar platform streaming uh, mereka kata bantu uh, jom kita bekerjasama dan kita streaming untuk membolehkan tiada lagi orang Melayu yang boleh berkata mereka tidak mempunyai akses untuk mengetahui perkembangan bahasa, budaya, pemikiran, isu semasa, kesenian dan kesusasteraan. Terima kasih semalam juga kerana uh, sekali lagi uh, streaming buku berjaya uh, di mana 45 set uh, buku, uh, dua ditulis oleh arwah uh, Khalid Saleh dan satu adalah ditulis 30 orang rakan-rakan Khalid Saleh yang terjual 45 set dan 22 set edisi mewah uh, UA Haji uh, Sa'ari Cuma untuk yang mereka minta posting buku Minta tuan-tuan bersabar Jangan up status Kata duit dah bayar Buku belum sampai Mohon sabar uh, Kerana kali ini kami menguruskannya Kerana Tamu yang saya bawa Kebetulan mempunyai karya Jadi saya minta daripada ITBM untuk menghantar Jadi bila saya minta untuk ITBM hantar Kita terpaksa mengurus posnya. Uh, dan terima kasih kerana Kami masih Kami ber, ber, memaklumkan pada Kami mengekalkan konsep Untuk buku kami Tidak akan mengambil untung Buku-buku yang semalam Daripada uh, Belian saudara Untuk kombo Wak Khalid Kami ada majin untung Tapi kami berhasrat Untuk membeli kembali Buku-buku Wak Khalid Yang tersadar di rumah Sebab so, Wak Khalid ni Dia ada dua jurnal buku Satu dia terbitkan ITBM Satu dia terbitkan sendiri Dan tak boleh dijual Kerana waktu dia terbitkan Dia sakit lama Jadi dia terbaring di rumah Jadi saya rasa ada 6-700 buku di rumah Saya berhasrat untuk uh, Menggunakan keuntungan jualan buku semalam uh, Membelinya dan menambah sedikit wang garasi Dan membelinya daripada isteri uh, uh, Pak Wak Khalid Dan kemudian membawa ke garasi untuk menjualnya semula Supaya uh, Kazanah pemikiran dan khazanah kemelayuan Yang disimpan oleh Wak Khalid dapat uh, disebarkan Sebab saya beritahu pada saudara eh, Hanya ada dua penulis Yang menghabiskan usia mereka di jalanan secara konsisten Uh, untuk melahirkan dan menyairkan puisi-puisi Pian Habib dengan puisi-puisi kritik sosialnya Alhamdulillah, moga Allah panjangkan usia Dan kita boleh bawa Abang Pian lebih kerap datang kemari Sebab dia dekat dan dia nampak uh, seronok uh, stream uh, Dia sangat enjoy stream tu Saya harap uh, baju dia yang sold out tu kami dapat bagi Dan dapat dia modalkan lagi untuk mengeluarkan lebih banyak baju-baju Yang uh, sangat uh, related to Pian Habib uh, Manakala Wak Khalid seorang yang konsisten untuk berada di mana-mana melawangkan tentang ini bumi Melayu ini tanah Melayu, inilah orang Melayu inilah sifat Melayu, inilah jati diri Melayu yang saya tak nampak sampai sekarang tuan-tuan ada lagi orang yang boleh menggantikan perginya Khaled Saleh sebagai seorang insan yang mengenal dunia jalanan daripada perspektif Melayunya tetapi menyuarakannya dalam kapasiti pemikiran yang sangat tinggi iaitu melalui puisi-puisinya Okey, kita akan pergi berkongsi mengenai update COVID-19 Hari ini angka meningkat dengan 3,927 kes baru Kes sembuh kekal tinggi 4,456 Cuma di Perak ada kejutan kerana ada 1,200 lebih kes baru daripada pelbagai kluster Hati-hati teman-teman di Perak kerana anda telah pun melalui PKP uh, bersyarat berarti pergerakan anda lebih bebas tetapi uh, Perak uh, hari ini mencipta kejutan sebagai kali pertama uh, negeri yang uh, mencatatkan angka jangkitan yang sangat tinggi. Teman-teman di Perak uh, uh, ambil iktibar uh, banyakkan update di status uh, Facebook saudara untuk mengingatkan semua orang mengenai pastikan kita berhati-hati supaya Perak tidak menjadi uh, zon merah dan terpaksa kembali kepada PKP lah. Kerana kita tahu bahawa ramai orang Perak uh, adalah daripada kelas B40 terutamanya memerlukan pergerakan yang longgar sekarang untuk membolehkan saudara meniaga, saudara bekerja, pekerja rencam yang, mema, yang mencari wang dengan gaji hari, pekerja pasal malam, penjaja kecil, peniaga, mereka yang mengambil upah di belakang uh, industri IKS. Hati-hati uh, orang, orang Perak kerana saya pun terkejut melihat angka jangkitan di Perak melepasi 1,200 uh, hari ini. Kemudian ketibaan vaksin Pfizer, kru kargo MAS, hari ini kita dah terima vaksin Pfizer, vaksin yang pertama tiba di negara kita, saya dah update tadi, iaitu vaksin yang akan digunakan untuk suntikan kepada vaksinator dan memulakan jadual pertama suntikan vaksin pada Mac nanti. Cuma saya nak tegurlah tuan-tuan, ada... Palatao mana datang memberitahu kata ini semua penipuan vaksin itu adalah tercaya biasa yang dihasilkan oleh kilang di Bangi. Ah kadang-kadang kita tak nak sentuh Palatao-Palatao ni memanglah dia ni hamlau dalam Facebook. tapi kita takut ada orang yang percaya, maka saya jelaskan bahawa vaksin ini diterbangkan terus daripada kilang di Belgium. walaupun Pfizer adalah keluaran Amerika, Amerika hanya memainkan peranan sebagai pusat pemasaran, Jerman sebagai pusat kajian kerana Jerman berdekatan dengan Belgium. Belgium adalah tempat pengilangannya sebab itulah dulu timbul isu Belgium mendapat harga yang murah hingga dipertikaikan dengan mengatakan kenapa Belgium membelinya dengan harga RM28 Malaysia harus membelinya dengan harga yang mahal jadi untuk palatau-palatau yang mempertikaikan benda ini sebenarnya kena fahamlah kedudukan kilang itu dah di Belgium berarti Belgium mempunyai pengeluaran domestik kerana Pfizer walaupun adalah syarikat yang dimiliki oleh Uh, gabungan kewangan Amerika iaitu Pfizer dan gabungan te teknologi makmal di Jerman tetapi kilangnya adalah di Belgium. Jadi kalau orang tak faham lah orang duk politikkan Malaysia ni bodoh uh, dibodoh-bodohkan oleh uh, Pfizer Yahudi beli dengan harga yang mahal. Uh, kalau tak tahu tentang uh, geografi dan juga uh, peninjau ekonomi bagaimana struktur sesebuah negara dan struktur perubatan dikeluarkan. Bagi Pak Palatau yang uh, bercakap mengenai bangi tu Uh, naik update benda lain lah. Ceritalah kisah-kisah cinta saudara yang dulu. Saudara banyak girlfriend. Ambil lah gambar dengan motor. Ikutlah YB apa. Uh, apa ni. Razi Jidin tu. Up-up gambar motor tu. Kalau kau setaraf dengan dia pun dah kira cantik lah tu. Dia menteri kau orang biasa. Tapi setaraf sebagai uh, suka cuci motor untuk bagi tahu orang kau pergi sepanjang subuh naik motor. Okey. Uh, saya bagi tahu juga kata. Setelah, pada period awal ni kita akan menerima vaksin uh, Pfizer. BioNTech Dan vaksin yang kedua kita akan terima adalah Sinovac Sinovac dengan uh, vaksin Pfizer datang dalam uh, bentuk yang uh, berbeza Pfizer akan datang dalam bentuk yang telah lengkap Diturunkan di Singapura Kemudian uh, diedarkan uh, di seluruh uh, rantau pembeli di Malaysia daripada Singapura Mas bawa dia masuk Manakala Sinovac akan datang dalam bentuk uh, apa ni uh, Blok yang lebih besar Tetapi akan dibotolkan oleh syarikat parmaniaga yang menjalankan rundingan kontrak bagi pihak kerajaan Malaysia. Jadi ada dua pakej pengantaran yang biasa, yang, uh, yang uh, berbeza tu, di mana Pfizer datang dalam end product, di mana kita hanya menjaga kualitinya dalam bentuk uh, pengsuahan di bawah 70 darjah Celsius, manakala Sinovac akan sampai dalam bentuk bab dan akan dibotolkan di Malaysia kerana kita mempunyai teknologi untuk mengawal suhunya, di mana Sinovac hanya memerlukan uh, suhu di bawah 8 darjah Celsius. Bagi mereka yang bertanya mengenai status Sinovac, uh, kita jelaskan bahawa Sinovac tidak datang sekarang. Sinovac akan datang kemudian dan kita sedang menanti kelulusan daripada bahagian uh, regulatory perubatan. Dan untuk makluman saudara, ingat ya, eh, pertubuhan kesihatan sekarang saya bagi tahu saudara. Semua vaksin yang diluluskan, Pfizer, Sinovac, uh, apa ni uh, Pfizer, Moderna, AS, uh, AstraZeneca Uh, apa ni uh, Sputnik 5 adalah menerima kelulusan kecemasan daripada pertubuhan kesihatan sedunia. Faham eh? Tidak ada siapa menerima kelulusan mutlak. FDA iaitu agensi uh, pemakanan dan perubatan di Amerika Syarikat mengeluarkan kelulusan kecemasan berarti tiada endorsement fully green ataupun sepenuhnya hijau. Berarti vaksin ini boleh digunapakai sehinggalah apabila terjadi sesuatu vaksin ini boleh ditarik. Ha, berarti itu dipanggil kelulusan kecemasan dan ia diguna pakai di seluruh dunia. Tapi walaupun dia dikeluar dalam bentuk kelulusan ke kecemasan, semua negara-negara yang mengimport vaksin ini akan melalui proses regulatorinya. Kalau kita, kita akan pergi ke bahagian regulatari kita, iaitu milik Kementerian Kesihatan Malaysia. Ha, berarti walaupun ada perjanjian kita dengan uh, vaksin Sinovac, uh, tetapi oleh kerana jangka penerimaan vaksin Sinovac uh, belum lagi sampai ke masanya, bahagian regulatory belum lagi mengeluarkan kelulusan sementara. Begini tuan-tuan. ya. -tuan, eh? Oleh kerana varian kuman sedang berkembang, kita tak perlu kelulusan yang cepat tuan-tuan. Berarti kalaulah berlaku peningkatan mutasi kepada varian, kita boleh mengarahkan syarikat yang nak membekalkan dia itu menaik taraf vaksinnya. Menaik taraf vaksin jadi tak guna kita meluluskan uh, mu, mu, apa apa ni sampel yang ada sekarang tetapi kemudian apabila berlaku perubahan varian iaitu virus baru kita meminta mereka menaik taraf. Jadi jangan panik. Mengenai uh, kenapa kita tidak meluluskannya sekarang, kita akan meluluskannya apabila tempoh yang paling dekat dengan merujuk pula pada tarikh yang kita meluluskannya itu variannya berada pada tahap apa? Uh, jadi pada tahap sekarang kita belum lagi memiliki varian 5.1.1 uh, yang berbahaya tu daripada United Kingdom dan kita belum lagi diserang oleh varian 7.1.1 yang berbahaya daripada Afrika Selatan. Bererti... Jangan panik kerana Pfizer yang dihantar sekarang memadai untuk merawat keadaan uh, apa ni virus yang sedang berada di negara kita. Uh, jadi jangan panik dan jangan uh, bimbang kerana uh, bahagian regulatori tidak akan meluluskan vaksin lebih awal kerana kita bermain dengan tempoh masa supaya kad yang kita kawal tu adalah kad yang boleh kita katakan pada mereka kata kita dah setuju ajak uh, Queen king king kita dah setuju. Saatnya tu kita simpan kadnya dengan mengatakan kami hanya akan meluluskannya sebagai pembelian apabila anda menaik taraf vaksin anda berdasarkan kepada varian ataupun virus yang sedang melanda negara kami. Jadi itu menjadikan tanda tangan tak buat bila Kementerian Kesihatan menimpan sat dia tu. Down sat dia tu. Ha, supaya apabila tiba masanya sat tu boleh slap ha, dengan mengatakan ha, call card adalah apabila anda menaik taraf vaksin berdasarkan virus yang sedang melanda. Okey, terima kasih. Uh... Uh, untuk mereka nak tahu sedikit sikit saya tak uh, untuk kes China dan Amerika ni saya tak akan buat analisis malam ni kerana penat tuan-tuan dan uh, panjang uh, dia memerlukan sesi petang kerana sesi petang lebih panjang waktu saya ada ah uh, ketara tuan-tuan uh, di tengah-tengah kegalauan kita berhadapan dengan virus Covid-19 nampaknya akan berlaku pertembungan yang luar biasa di antara Amerika dan blok barat sekutunya di Asia dengan China itu ketara tuan-tuan kalau tuan, tuan dapat lihat tu bagaimana kapal Amerika untuk pertama kali dengan sengaja uh, menempuh masuk ke lautan uh, China uh, untuk menguji kesabaran China uh, China pula dengan samsingnya uh, menghantar kapalnya melanggar masuk perairan Jepun untuk menunjukkan ada kepada Amerika kami juga mampu melakukannya uh, dan juga uh, telah digambarkan di situ kalau saudara dapat lihat bagaimana uh, jaraknya uh, saya tak ada gambar daripada armada laut China tapi saudara boleh google dan cari dengan uh, mereka menggambarkan bagaimana negara-negara yang berada di sekitar laut China Selatan uh, dengan kapal yang Filipina ada itu itulah kapal laut tentera laut Filipina uh, digambarkan bahawa bagaimana pembulian China akan membuli uh, sekutu apa akan membuli negara-negara uh, di laut China Selatan dengan mereka memiliki armada laut yang sangat besar Sedangkan negara-negara yang bersaing uh, untuk mendapatkan hak perairan adalah uh, Vietnam, uh, Filipina, uh, Malaysia, uh, Indonesia semuanya memiliki armada laut yang sangat kecil dan lemah. Adik uh, letak gambar tentera laut Filipina dengan kapalnya yang begitu apakah itukah kapal yang akan mampu uh, bersaing dengan tentera laut China kerana Filipina lah negara yang paling tegang dan paling tegas uh, dalam tuntutan uh, isu Spratly. Ketika Malaysia dan Indonesia uh, Malaysia dan uh, Vietnam lebih diplomatik Indonesia sangat berkeras tu dengan China dalam penentuan batu nautika sempadan lautan tu di mana Indonesia pernah mengeluarkan kenyataan untuk tidak mengiktiraf perkataan lautan laut China Selatan kerana Presiden Jokowi pernah berkata mereka akan berusaha untuk melobi untuk menukarkannya sebagai lautan Natuna itu menggambarkan wilayah Indonesia yang berada paling jauh dah di laut China Selatan maka lautan di sekitar kepulauan Natuna itu akan dinamakan sebagai laut Natuna Uh, itu gambaran yang saya bercakap tentang China yang dijangka akan menjadi pembuli baru uh, dan Amerika akan mengambil kesempatan uh, untuk mengatakan uh, bahawa negara-negara yang berada berdekatan dengan China akan dibuli uh, dan mereka akan mengambil ruang ini untuk menempatkan armada laut mereka uh, secara uh, mungkin negara-negara lain yang mengatakan uh, terpaksa masuklah Amerika ke Laut China Selatan uh, kerana nampaknya tentera China telah melaksanakan pembulian. Apabila China melanda, malah sengaja melanggar masuk ke Jepun juga adalah satu teknik dan teknik untuk mereka menunjukkan kepada Amerika bahawa kami tidak boleh menyerang kamu walaupun jauh tapi kami boleh menyerang negara sekutu kamu. Ini meletakkan Jepun berada dalam keadaan yang sangat tertekan sekarang selain daripada ancaman peluru berpandu daripada Korea Utara yang juga anti Amerika dan pro China dan sekarang Jepun berdepan pula dengan armada laut China yang mula melanggar masuk ke kawasan perairan Jepun semata-mata untuk menunjukkan kesamsingan China dari segi aa, menunjukkan kekuatan armada lautnya. Aa, kita akan sampai kepada aa, ini adalah aa, kita ambil kepada video uh, Mahfuz eh. Aa, video doktor-doktor Malaysia yang berada di UK saya harap aa, video ni kalau saudara cari sumber dia nanti saudara viralkanlah. Kerana ini saya pun ambil daripada sumber terima kasih kepada ikram kerana menyiarkan video ni saya ambil saya share tapi ambil yang edisi penuh uh, saudara ambil edisi penuh dan saudara sumberkan supaya rakyat Malaysia dapat mendengar pandangan doktor-doktor yang Malaysia yang berada di UK yang telah menerima suntikan Pfizer jadi mereka antara uh, 8 juta uh, yang pertama menerima suntikan di uh, suntikan Pfizer di United Kingdom play video Mahfuz full full eh Assalamualaikum. Nama saya Aisyah Hani Ahmad Zubaidi dan saya bekerja di Belfast United Kingdom. Saya telah menerima vaksinasi COVID-19 dengan nama Pfizer BioNTech. Alhamdulillah. Nama saya Dr. Aisyah Ismail. Uh, saya final year uh, family medicine specialist training dekat Wales. Alhamdulillah, uh, sebulan yang lalu saya telah dapat first dose vaksin saya uh, Astra uh, atau nama lainnya Oxford Vaksin. Uh, Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nabila, currently a doctor working in Nottingham, UK. I've had my COVID vaccine on the 18th of January this year. Uh, Hi, my name is Dr. Muhammad Shafiq bin Ismail. I am working in Our Lady Lord's Hospital, Drahada, as a temporary consultant gastroenterologist. <coughs> I have received two doses of Pfizer Biontech vaccine. Hi, um, I'm currently working in Dublin. Alhamdulillah I just got my vaccine couple of days ago. Nama saya ialah Dr Akila Ismail dan saya sekarang bekerja sebagai seorang GP di England. Saya telah mendapat dos pertama Pfizer vaksin pada 4 minggu yang lalu. Sorry so I'm nor I'm one of the doctors working in UK currently um, and I have received my vaccine um the first dose of vaccine. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Dr Farah Shahira binti Roslan. Saya bekerja sebagai seorang doktor pakar bedah pelatih di Northampton General Hospital saya telah menerima COVID vaccine pada 7 Januari 2021. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Saya Ilyas Suhaimi, seorang doktor yang bertugas di Scotland UK. Saya juga merupakan peserta kajian vaksin COVID di bawah seliaan University of Oxford bagi mengkaji keselamatan dan keberkesanan vaksin COVID. ini. Hi, my name is Maniha Mohamed, currently working in Belfast. I'm in COVID ICU at the moment. I've got my vaccine, only got mild symptoms, alhamdulillah saya Dr. Siti Sarah Muhammad seorang GP training di Liverpool UK. Alhamdulillah, tiga minggu yang lalu saya telah menerima sedikan COVID vaksin saya yang pertama. My name is Dr. Sharifah Zerina Sa'ad Abdul Jalil and I currently work as a consultant of Sengkai Nibim Hospital. I have had the COVID-19 vaccine for Pfizer, first dose in January with Alhamdulillah no side effects due to have my second dose in February saya memaafkan bin Kamarul Bahrain. Uh, saya bekerja di Pilgrim Hospital Boston, United Kingdom. Um, I have received my first dose of Pfizer vaccine, alhamdulillah. Uh, saya harap tuan-tuan uh, ambil saja sumber asal. Saya rasa banyak yang uh, tersebar tu ah uh, saya rayulah kepada lebih 900 orang yang ada malam ni. Update up saja di Facebook anda besok uh, untuk berkongsi the real situation. doktor-doktor uh, perubatan kita yang berada di UK yang telah menerima suntikan dan itu adalah apa yang mereka kongsi untuk meningkatkan kesedaran orang kita yang banyak sangat dia punya palatau-palatau ni supaya saudara menjadi uh, pasokan promosi uh, untuk meningkatkan budaya fikiran positif uh, dan budaya bebas racun uh, kepada rakyat Malaysia yang diracuni oleh palatau-palatau yang uh, membawa kabar-kabar yang menyusah dan menyukarkan Uh, lagi satu saya nak mengucapkan uh, Bagi pihak garasi uh, Kita up je sikit nanti eh. uh, Kata sokong guru uh, Saya masih lagi menyimpan rasa marah Kepada seorang DJ radio Yang memperlekehkan seorang guru Kita up je uh, Tak up kat sini pun sudah so up dekat Facebook uh, Kalau ada gambar-gambar lama Dengan guru Gambar-gambar guru Gambar-gambar guru Yang mengajar anak anda Up kan besok uh, Kita tingkatkan semangat guru-guru Kata Malaun bengong tu DJ tu Bukan mewakili rakyat Malaysia Bahawa rakyat Malaysia 7.2 juta isi rumah rakyat Malaysia Yang memiliki Anak-anak yang belajar Menghargai 420,000 ribu orang guru yang berada Di negara ini Sebagai sumber ilmu bagi anak-anak kita Jadi kita naikkan besok Kerana Malaun yang Menghina guru yang kononnya Tak pandai Apa ni pronunciation tu Dah tutup pun saya dengar kata uh, IG, FB dan tweet dia dah tutup pun. Ah, itulah orang baca tu. Dia dah tutup tapi tak apalah dia kita lepaskanlah, abaikan. Uh, tapi kita naikkan moral guru-guru kita yang akan kembali ke sekolah pada 1 Mac nanti dengan sokongan tidak berbelah bagi. Uh, dengan mengatakan uh, apa sajalah hashtag saudara nak buat uh, up je gambar uh, sebagai tanda ya, sokong guru alam hashtag sokong guru. Saya pun tak fikir tuan-tuan ya. Bagaimana orang Bekerja sebagai DJ radio Boleh akalnya Setahap kambing tuan-tuan Boleh diper, di, boleh diper apa, Boleh diperlekehkan guru Dengan dibuat jenaka yang sedemikian rupa Saya tak tak tak, tak. tak boleh terima langsung perbuatan tu Pasal kalau jumpa Tombok je kalau jumpa Betul-betul ha, lah -betul, ini bukan ugutan tuan-tuan Saya tak boleh tahan lah saya tengok sekali je video tu tuan-tuan. Dia jadi dendam kesumat yang sangat mendalam tu. Aduh, hay Allah. Uh, itulah orang kata eh. Uh, tapi bukanlah kita marah kerana kita. Uh, dendam tu berlaku bukanlah kerana kita. Saya pun bukan guru. Tak ada pun anak-anak, adik-beradik, saudara mara saya menjadi guru. Tapi rasa tersinggung sangat tuan-tuan. Uh, kerana saya tak fikir mamat tu tak pernah mempunyai guru. Saya tak fikir dia adalah homeschooling tu. Dia pernah pergi ke sekolah tu. Hari ini banyak orang mengeluarkan uh, jenaka par parodi tentang uh, sebenarnya guru teror. Saya baca saya tengok tadi satu parodi yang dikeluarkan di sekolah di Kelantan. Uh, menunjukkan bagaimana uh, guru itu dengan baiknya uh, pandai parodi tu saya tak sempat share kalau nanti sempat share, saya cari dan uh, saya share kan. Tadi baru tonton tadi je lepas solat maghrib tu. Seronok saya. Uh, di mana pelajar-pelajar asrama membuat uh, video uh, guru mereka uh, mengajar sebutan bahasa Inggeris yang betul uh, untuk membuktikan kepada orang orang yang menghina guru-guru kononnya tak pandai sebut ramai guru-guru yang boleh menyebut bahasa Inggeris bahasa Inggeris yang sukar disebut tetapi dengan pronunciation yang tepat. Terima kasih kepada pelajar-pelajar uh, asrama penuh di sebuah sekolah di Kelantan kerana anda menjadi penggerak pertama meng, uh, di TikTok uh, membuat uh, viral lah video siapa kata guru tak pandai pronunciation. Uh, saya share dengan saudara benda yang petang tadi uh, Tentang seorang doktor pakar bedah di India Yang sangat mengagumkan Visualnya panjang uh, 6 minit lebih Tapi Mahfuz potong 2 minit je Tapi saudara carilah video ni Dan saudara share juga uh, Bagaimana seorang doktor pakar bedah di India Yang mempunyai kepakaran 20 tahun uh, Melahirkan rasa kesalnya Kerana masyarakat India di India Memperlekehkan guru-guru dengan isu yang sama Pronunciation juga Bukan saja berlaku di Malaysia tuan-tuan Tetapi di India juga Guru-guru yang mengajar bahasa Inggeris dengan pronoun session yang salah uh, ...dicela. Jadi doktor bedah ni menghabiskan sedikit masa dia menghasilkan video uh, commentary dia uh, men menegur masyarakat India di India. Anda telah melakukan hal yang tidak wajar apabila anda menghina seorang guru kerana mereka tak dapat menyebut bahasa Inggeris dengan pronoun session yang betul. Uh, kita tengok video pakar bedah doktor pakar bedah dari India ni dua minit videonya. nya. Then as a parent. We teach our children at home in the evening for one or two hours and uh, teaching them one on one. I'm sure we're able to give a lot of warmth and keep a gentle voice and teach them as a, as a one on one relationship. But even there, honestly, when I've tried it, I do end up raising my voice and being a little unfriendly to my child when he doesn't listen. Put yourself in a situation where you're handling 20 to 40 students even under one roof in the real classroom, it's not easy. but they've learned how to handle that. and suddenly now, they're having to, to teach 20 to 40 children online, each child in their own home, and most children having a parent sitting next to them, and the teacher being knowing that they're being watched by these teachers. it is a different world. i'm not making excuses for some of the teachers who you saw. but i'm saying let's not tar all our teachers. With the lack of respect for them. As about the poor pronunciation, trust me, in most of these prestigious tuition centers which teach our older children for IIT or the NEET or the, or the other exams, most of the highly sought teachers are not the ones with the best pronunciation. They are the ones who are able to give their concepts clear to the children. In fact, the children prefer to listen to them because they are able to learn much faster. Even in my own work situation, there are some doctors who are, who, are, who are terrible in their pronunciation. Trust me, terrible. And they come across quite rude as well. But their work is excellent. At the end of the day, in some professions, it is the end result which matters, not the presentation. I'm not saying that, they should, that it's an excuse, but let us be patient. And they are learning. And let's look at the whole picture. Terima kasih uh, saudara yang menonton tadi. Uh, video penuhnya tu sekitar uh, 6 minit lebih tak agak saya, tapi saya potong 2 minit je. Saudara boleh cari video tu dan uh, lihat edisi penuh dia. Bagaimana seorang uh, doktor pakar bedah di India uh, melahirkan uh, keprihatinannya terhadap guru-guru, uh, uh, melahirkan uh, rasa kecewanya terhadap respon masyarakat India yang memperlekehkan guru-guru. Uh, Uh, mengenai yang uh, guru-guru akan kembali mengajar pada 1 mas. dan anak-anak kita yang akan kembali ke sekolah pada 1 mas ni pun satu burden juga Radi Jidin ni YB Razifidin sentiasa selaku uh, Menteri Pendidikan. Karena baru 2 minggu lepas ibu bapa uh, bergolak bergadai untuk membeli pad dan membeli laptop. Uh, kemudian uh, tanpa dia memberi notis kata jangan panik untuk berbelanja wang makan dan wang uh, sara hidup dengan membeli uh, laptop kerana sekolah akan dibuka. Jadi dah orang beli semua barang untuk buat persediaan. Uh, barulah secara ad hoc dimaklumkan satu Mac adalah hari persekolahan. Saya tak mau komen panjang lah tentang YB Rahim Jid, uh, uh Razi Jidin ni petang saya dah cakap lah. Tapi saya kecewa lah dengan Menteri Pendidikan. Saya betul-betul kecewa lah dengan kabinet yang ada di bawah. Ramai Menteri Kabinet yang berada di bawah apa ni Abah ni. Yang amat berhormat Perdana Menteri Tan Sri uh, Mahyudin -Mah Yassin. Tolonglah Tan Sri tengok sikit Menteri-Menteri Tan Sri. Janganlah Tan Sri biar Menteri-Menteri ni buat benda-benda yang menyusahkan rakyat. Tansi seorang Perdana Menteri, Tansi boleh buat banyak benda, Tansi boleh mengisytiharkan darurat, Tansi boleh mendapatkan yang di-Pertuan Agong untuk mengisytiharkan darurat. Takkanlah Tansi tak boleh jentik telinga starlight dari Menteri-Menteri yang menyusahkan orang Tansi. Tansi kena jaga Menteri-Menteri Tansi walaupun Tansi lantik yang selenga-selenga dan mendengar kata, tapi mereka menyusahkan rakyat. Tan Sri nakkan kabinet yang selamat iaitu kabinet yang pro Tan Sri tetapi kabinet-kabinet ini kelihatan seperti anti rakyat tu yang tak memahami kesukaran rakyat ya Allah ya Tuhanku apalah yang diuji negara ni Tariklah ya Allah ya Tuhanku daripada negara ni dipenuhi oleh menteri-menteri yang menyusahkan rakyat yang selenga yang langsung tak boleh berfikir ni Allahu akbar Hai kena buat solat hajat lah tuan-tuan nampak gaya kita kena bangun malam dan buat solat hajat lah tuan-tuan supaya menteri-menteri kita ni Cerdik lah sikit Jadi menteri tu Takkanlah jadi menteri langsung tak ada timbang tara Tak boleh nak fikir ke satu hari bulan Mas pergi sekolah ketika ibu bapa dah mengeluarkan biaya yang sangat besar Dengan berita yang diwar-warkan pembelajaran dari apa, Pembelajaran dan pengajaran dari rumah ni Seolah-olah akan menjadi apa ni jadual jangka panjang orang dah hilangkan duit beras orang dah hilangkan duit lauk orang dah hilangkan duit bayar rumah sewa orang dah hilangkan duit bayar perubatan yang terhad dengan mengeluarkan wang saku beli uh, iPad ataupun laptop untuk anak-anak dah tuan umum pula satu hari bulan saya bukan marah umum satu hari bulan nak pergi sekolah dibuka tapi tuan tak merancang dengan baik Rahim jidin Allahuakbar dah nak kena cari pula barang untuk sekolah anak baru saja habis berhabisan membeli uh, iPad dan juga laptop tak apalah saya tak tak mau mengok panjang tuan, tuan nanti saya akan maki hamun dia pula jadi isu lain pula live streaming yang digunakan untuk maki hamun saya sentiasa akan ingat pesan Tan Sri Johan ni supaya streaming ni menjadi budaya orang Melayu untuk mengayakan bahasanya kita